pupu on Facebook. A short horror skit. Why go pupu pupu to? I'm gonna go dam dam na lai rene. Hey. Ah, jole lami de harap pada hang nai. Muku tapai ni muku lai dengan sathi ni. Iba. Sabtam de na as. Gari ga si pupu chasma de so. No one can get up, you know. Same with Tassian, I'm not happy. What is a little kid? No, it's not. No one. Smell up. Kaino, go. You pull that. No one can see that. What am I seeing around me? See, see, I see you, babe. See, I see you, babe. I see you, babe. I see you, babe. Napu, you know, Chappi, you know, like, how about Napu, I see the guy, she got there. Iya, ini aku masih jadi tegungan view deh. Masih, masih pasal ini nak high betul ni. Masih macam nak tahu lagi tu deh. Bubi apa ambam lagi tu nak, aku nak mana high tu jadul deh. ใช่เจ้าด้วยไปก่อนเจ้าอีกมาเนี่ยยี่ลาอะไรเลยก็มาเนี่ยยี่ลามาไม่เลยเห็นตัวเราไหมยี่นี่ยี่มามันยี่ติ้งยี่อะไร Salah, salah, salah. Eh, si F family lah. Eh, salah, salah. Ah. Salah, salah. Salah, salah. Puh, halau lah ni, cacil lah. Tu ni, tu main calur luar ke, aku nak foto fangam, tapi tu nak halal saja, nak halal lah. Halal pun luar ke, asum tau kan. Bu! ไอ้ลายเนี่ยอ๋อบุกันชอบไปดูไปดูไอ้ที่ทำพี่นั่นสิไอ้คนนั้นสินะยิ้ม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 ยิ
I'm going to go to the hospital.